Hachi nak skin, nak skin, nak skin. Dia tengok main je. Ya Allah, kalah budak Tadika. Budak Tadika lagi menang. Main macam tahi. Lepas tu nak minta skin, ada hati. Nanti orang tanya, eh kamu dapat coklat ni, skin saya bagi Pakcik Gaming. Kamu busuk nama Pakcik. Cuba main dulu. Pandai main, pandai main. Minta diamond. Untuk apa minta diamond? Mak, main tak pandai. Ni main dulu. Ih, main pun tak apa-apa. Ada hati nak minta diamond. Main pun macam tahi. Tahu tak tahi dia macam mana? Nanti Pakcik tunjuk. Ini main tunjuk sikit main. Malulah kalah dengan orang tua macam Pakcik ni. Pagi-pagi dah kena beletih dah. Minta diamond, minta diamond. Main tak pandai. Cuba main dulu. Ni tidak. Waalaikumsalam. Kamu-kamu asyik baik ada kamu.